Tapi kalau ada ayak banyak ni, dia boleh membantu ni. Tapi ayak dia tak mau main. Tapi ayak ada. Ayak tak. Ha, dia ada jadi macam kubang. Ha. Dia kalau macam ayak cak-cak, dia selut balut ni. Ha, pilu-pilu. Buat video buat. Ha, buat video. Ha, nampaknya trek sebelah kiri dan juga sebelah kanan dah terbenah. Tali-tali apa tu? Tali pulley speed. Tali pulley speed pun dah semakin hampir. Takut dia masuk ayak. Tali pulley speed ke tu? Okay. Nampaknya tulang di bawah mesin pun dah tak nampak. Akibat dengan selut lembik liat. Selut lembik ni, tengok. Lembik liat. Itu lembik liat ni. Memang lembik liat tapi patutlah track pun tak boleh pi. Ni ayak ada ni, ayak bukan kata tak ada. Ayak ada banyak. Tapi bila selut lembik liat, mesin padi pun tak boleh nak pi. Oh, sangkut lekat. Kira mencabarlah. Mencabar untuk kawasan ni. Jiwa kena kental lah kalau untuk nak makan padi untuk kawasan ni. Selut liat selalu lekat. Ya tu, selut liat kuning. Selut liat lembik. Tu dia selut liat kuning dan juga biru. Dia tangkap trek. Mesin pun tak boleh pi. Okay, tak apa. Kita tunggu misi bantuan dulu. Nampaknya trek dan juga tayar belakang dah tak nampak dah. Okay, apa-apa pun kita minta selamat lah. Selamat untuk tunggu misi bantuan.